aliyahum, di atas mereka, di atas badan mereka, siyabun, siyabun pakaian, pakaian daripada apa? Sundus, sutra, sutra halus. Di syurga pun ada dua jenis sutra. Sutra halus warna apa? Khudrin. Ada belajar tak bahasa Arab warna, warna-warna? Kalau merah apa dah? Merah. Warna merah dalam bahasa Arab. Hmm? Hamra ataupun ahmar. Kalau biru? Azrak. Kalau kuning? Aspar. Kalau hijau? Ha? Khadra ataupun khudrin. Ini hijau. Jadi sutra ahli syurga warna apa? Kenapa hijau? Kenapa tak biru? Kita warna apa yang kita paling suka? Hmm? Warna kegemaran apa dia? Adik apa? Merah? Oh, biru. Kenapa? BN. Sebenarnya Allah jadikan ada satu warna yang manusia suka. Sebab tu Allah jadikan kebanyakan benda ni warna hijau. Warna hijau. Sebab fitrah manusia suka warna hijau sebenarnya. Apa dia yang Allah jadikan kebanyakan benda ni hijau? Tumbuh-tumbuhan. Betul? Sebab tu bila kita serabut, tengok pokok tenang tak? Dah hampir semua pokok warna hijau. Dan sebab tu benda yang hijau menenangkan hati, Allah nak jadikan dia mudah depan mata kita. Maka di syurga pun Allah jadikan warna. Tapi dia tak ada kaitan dengan mana-mana parti politik. Ha, jangan pula yang hijau perasan pula. Ini warna parti aku. Tak ada. Ada. Sebab yang boleh masuk syurga, orang parti apa? Parti apa yang boleh masuk syurga? Parti hijau ke parti biru? Tak, parti Al-Abrar. Parti Abul Abrah boleh masuk walaupun bukan warna hijau. Okey. Iqra kitaballahi tarqa jinanahu wa tanal azim al